Para sekalian, saya tidak seharusnya berada di sini. Saya juga dimaklumkan bahawa jemputan ini ialah untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang kebetulan suami saya. Tapi oleh kerana beliau terpaksa menghadiri mesyuarat yang penting, jadi beliau telah memerintah saya untuk hadir ke program ini. Jadi sesiapa yang kata saya kontrol Datuk, itu tak betul. Datuk yang kontrol saya. Saya cakap, saya beri maklum pada beliau bahawa saya bukan sehat sangat. Sebab saya kata saya batuk, saya demam. Dia kata tak kira lah, dia batuk ke demam, dia pakai baju, dia pergi je lah. Jadi itulah saya berada di sini di hadapan para hadirin sekalian. Dan kalau saya terbatuk-batukkan, saya mohon maaf. Dan kalau saya tadi saya terlambat pun, saya mohon maaf sebab saya terpaksa makan ubat dulu. Jadi apa yang saya ingin katakan di sini, janganlah banyak sangat soal menyoal kat luar sana. Yeah? Don't doubt this this program. Jangan tanya, oh dia punya sumber kewangan lah, apalah macam-macam. Kita dah explain pun dia tanya juga lagi. That I don't understand. So why are you looking at, bukan apa, pointing at the fault, looking at the fault when there are no fault. So sometimes that frustrates us as well. I tepuk lawyer. Because you